apa kata kau, macam mana, apa perasaan kau dapat masuk ke dalam wayang, wayang baru tu, menengok rakan-rakan kau yang akan berfilman nanti? Sini tu. Ah, pasal tunjuk macam tu, so pasal tunjuk satu. Macam nak tembak orang. Depan ah macam tu pula tu. Baik tu. Baik sial. Adakah Awi akan kembali ke Homeboys ke? Adakah Awi akan kembali ke Homeboys ke? Ah? Macam mana bot? Cuba kau betulkan yang kau punya topi sekali lagi. Betulkan. Mandi the boss, yut mandi. Mandi the boss. Mandi the boss. The boss. Yang keluar ingus, yang keluar ingus bubak belon. Dia what puberty eh? What puberty hit me macam tu. Apa? Tak, dia ada yang apa, puberty hit me tu eh. Ha, kau tahu apa maksud dia? Akhir balik lah, macam tu lah. Haa, kira macam tu lah. Lukman! Gamers, Ice Frog, Artibis. Asbab dah sampai lagi ke? Mana register? Peraturan register ni, my supporter. Dah. Semua dah. Ah. Handsome punya. Satu lagi with Hakim. Okay. Ah, supporter I dengan Hakim tu. Okay, boleh. Oh. Eh, cibai lah yang mahu ni. Empat. Eh, Lencai. Dia sudah gemuk lah. Ambil empat. Eh, ni Vistros. Tiga. Eh, Lencai. Sudah. Lencai. Sudahlah, bodoh. Lencai, ini Vistros. Satu. Dia cukup 1 jam kena end live. Minta maaf kan eh. Lagi 10 minit je. Kat, tolong kat cakap kat. Tolong. Uyo, kita ada Mr. Kanto. How are you, Mr. Kanto? Gila. Zin? Okay. Oi, Hakim Gaming. Ice Frog. Okay, Ice Frog eh. But the rule. Baik, saya nak kahwin. Ya ke? Jenny? Nak ada supporter? Yeah, you want to see ah? He support me. Okay. If you don't trust, I can see. Okay lah, trust you lah. Ayo. Ni lah idola Fata bu. Mana ya bu? Ni dia lah idola Fata. Dia banyak tunjuk ajar kat Fata. Dia ni pandai. Tanpa dia Fata takkan berjaya. Bapak jilat gila. Agak-agak. Mana yang turun? Mana satu lagi ke bertiga je? You tak dapat? Haa. Nabi? Tak tahu pakar. Ya, tunggu jap. Baik, tolong kau, baik. Boleh lah, baik. Lagi 10 minit, 5 minit lah, baik. Boleh. Boleh tengok ni. Sana sikit. Style burung kau. Aku boleh style tu kata. Ni Aki gamer kan. Oi gila baik siap.
Pis meleket? Ha? Bawa menek lagi patah ni. Oh. Dia tak bergajah ni? Semang lah, semang-semang kau. Dua. Mantap siap. Mantap. Mantap siap. Okey, ambo okey tak? Nampak macam budak jahat. Tengok dia dulu. Weh. Weh. Ya okey. Ni okey ah? Okey bro. Ada Agus. Agus Rian. Ramai pun lho. Aku tengok macam ni lah. Aku kena tanya pun lho. Aku tekan baru nanti. Haa? Oh iya. Di langgar pasal apa? Okay, okay, okay. Ha? Belum? Belum. Lagi? 2 minit lah. Di 6. Lagi 6 minit. Cuba sejam lah. Pakai mana bawah kan? Sini. Oh, sana murah lagi apa? Sini. Sini sama ke kan? Sama je. Haa, dapat-dapat kan? Kalau di dulu ni kita ada yang bukan supporter tapi akan datang juga. Berapa staff tau, sate? Ada eh? Lagi 4 minit. 5 minit lagi? Boleh-boleh? Geng? Semalam saya ada, hari ni pun saya ada. Tapi hari ni saya smart sikit. Uzzah tak ada, geng? Uzzah tak ada. Solos mana? Solos, eh? Solos tak ada lagi, geng? Solos tak ada? Poker Rose, wey. Poker Rose? Oh ni, Miss Rose. Haa, ni terus. Member je nak macam minta tu. Tu daddy dia. Hakim. Nak tengok Sleepy, Sleepy eh. Tadi dia ada.